TV KPM Wah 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 banyaknya harta apa yang kita nak buat dengan harta ni? Ha apa kita nak buat dengan harta ni? Ha mari kita bagi harta-harta ni. Suka sangatlah aku. Ha satu hmm. untuk kau. Aha. Ha dua untuk aku. Baik. Uh -huh. Satu untuk kau semua ni aku ambil untuk aku. Eh, hey, ini tidak adil. Kenapa kau punya banyak, aku punya sikit. Habis Apa tu? yang kita nak buat dengan harta ni? Ha? Macam mana kita nak buat dengan harta ni? dan salam sejahtera kepada semua penonton Didik TV KPM. Apa khabar semuanya? Seperti biasa, anda bersama dengan saya Syafiqah Hanafiah dalam slot Menengah Rendah. Pada hari ini menariknya kita nak belajar mengenai mata pelajaran pendidikan Islam dengan topik kita Zakat Penyuci Harta. Sudah semestinya ada guru yang akan mengajar kita tapi sebelum itu saya perkenalkan dahulu guru-juru bahasa isyarat kita Cikgu Nurziana binti Yuf daripada SMK Dato' Ibrahim Yaakob, Kampung Batu, Kuala Lumpur. Assalamualaikum Cikgu. Cikgu apa khabar? Itu dia guru juru bahasa syarat kita dan bersama dengan kita pada hari ini Ustaz kita Ustaz Muhammad Nur Azlan Idris daripada SMK Said Abu Bakar Baling Kedah. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz macam apa khabar? <laughs> Alhamdulillah. Sihat. Alhamdulillah. Jadi ustaz, bukan kita berdua sahaja, bertiga sahaja tetapi kita ada murid-murid di Google Meet kita. Mungkin ustaz boleh perkenalkan mereka. Dipersilakan. Okay, terima kasih Syafika. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Abba. Okey, jadi macam yang disebutkan tadi bersama yeah. dengan kita hari ini rancangan hari ini iaitu ada empat orang pelajar dalam Google Meet uh -huh. iaitu yang pertama Muhammad Faiz Sila lambai tangan sikit Faiz okey dan kita okay. ada Lukman Hazim Lai yang Luqman. handsome tu ah <laughs> ya ha lambai sikit kalau dengar ya dan begitu juga kita ada ah, Fatin Nabila Okey dan juga Farah Zahira dari SMK Said Abu Bakar Baling Kedah. Oh itu dia jauh tapi di sini masih dekatlah Ustaz dalam kelas kita kan? Masya-Allah. Eh Ustaz kami semua bersemangat tapi Ustaz nak tanya tadi apa kaitan gimik tadi dengan mata pelajaran kita pada hari ini? Dipersilakan Ustaz. Okey terima kasih mm -hmm. Shafika sekali lagi. Aha. Okey hari ini kita akan belajar dalam satu tajuk pelajaran 17 tajuknya iaitu zakat. Penyuci harta. Ha, sebab itu kita tengok tadi pegang macam harta. <laughs> dapat harta yang banyak. banyak. So nak buat apa dengan harta yang banyak soalan tadi? So hari ini kita nak ceritakan bahawa harta yang banyak itulah kita nak gunakan untuk dibahagikan mengikut hukum Islam ya. Okey kita tengok dulu maksud zakat ah Syafika ya. Apakah maksud zakat? Okey mari kita tengok sama-sama anak murid. Perhatikan betul-betul. Maksud zakat dari sudut bahasa dia ada dua, bahasa dan juga istilah. Maksud dari sudut bahasa bermaksud subur, suci, berkat dan juga berkembang. Itu dari sudut bahasa. Tetapi ah tetapi hari ini kita nak tengok pula dari sudut istilah yang dikendaki oleh syarak agama kita. Iaitu, apa dia? Ha, cuba baca seorang. Apa maksud dia? Ha, maksud zakat dia istilah. Okay, siapa nak ha, baca ha, tu? Baca seorang kat luar tu sana. Ha, mungkin Luqman ke baca. Okey, boleh Luqman. Oh, mungkin line tak okey. Faiz? Ha, Luqman, okey. Silakan. Boleh Luqman buka mic. Okey tak apa nampaknya line nya tak berapa clear <laughs> mungkin yeah, di sana okey okay. okay. tak apa ustaz ke terangkan okay. mengeluarkan okay. mengeluarkan okay. sebahagian daripada harta tertentu Okey, lap sikit kan. Okey, tak apa, tak apa. Kita bantu, kita bantu. Okey, mudad-mudad ini di luar sana, iaitu mengeluarkan sebahagian daripada harta tertentu untuk diberikan kepada golongan yang berhak menerimanya dengan syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh syarak. Itu ya, ada tiga kata kata kunci dekat situ. Mengeluarkan sebahagian harta tertentu untuk diberikan kepada golongan yang berhak menerimanya dengan syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh syarak. Okey, bersama dengan anak murid. Ada kad kan? Nampak tak? Syafiqah ada kad kat tangan? Saya ada kad juga. Ha, ha, Cuba angkat tunjuk, tunjuk, tunjuk. Kita ada tiga kad. Ah, ha, iaitu kad hijau, tanda faham. Kuning, tanda kurang faham. Masih lagi kabur-kabur. Dan merah tak faham. Ustaz, so, setakat ni cuba angkat faham ke tidak? Sudah semestinya. Ha, Syafiqah hijau. Oh, hijau. Okey, Luqman so, ada sikit-sikit kuning. Okey, macam mana dengan Zahirah? Ha, nampak? Ha. Ah ha, mungkin Zahirah pun tak sampai tak dengar juga tak apalah. Kita agak okey. Kalau begitu mm -hmm. kita uji sikit. Mereka boleh tahu. boleh boleh. Ah ha, mari kita tengok. Okey sebelum itu kita tengok dulu. Ha lupa nak bagi tahu ni. Ada hukum juga mengeluarkan zakat ni ya. Kita tahu dalam Islam dalam bab-bab ni mesti ada lima hukum. Tetapi hukum mengeluarkan zakat ini dia berbeza daripada hukum-hukum yang kita belajar itu haram, wajib, tak lagi siapa Sunnah. sunat lagi harus, harus dan makruh makruh ha. tapi kita tengok hukum mengeluarkan zakat hukumnya adalah wajib oh. sebab dia adalah merupakan rukun Islam yang ketiga hmm. okey boleh ya sebab tadi angkat kad hijau angkat kad kuning, kita uji sikit okey yang pertama ha <laughs> apakah maksud zakat siapa nak jawab siapa nak jawab boleh angkat tangan ha boleh buka mic nak Ah, ha, Ustaz, mungkin Ustaz boleh pilih terus Ustaz. Ah. Ha. Ah, Fatih. Okey. Silakan. Okay? Zakat bermaksud mengeluarkan sebahagian daripada harta tertentu untuk diberikan kepada golongan yang berhak. Masya-Allah. Hmm. Kita tengok betul kan ni? Mengeluarkan sebahagian daripada harta tertentu untuk diberikan kepada orang yang berhak menerimanya Lagi satu Dengan syarat yang telah ditetapkan oleh syarat Tolong bagi markah dekat ah, Fatih Boleh Ustaz ah, Bagi dah... dua markah ah, Dua markah untuk Dua smile dekat dia Yes Okey dan satu lagi Okey kita tengok satu lagi Kita beri satu lagi Kita uji satu lagi mm -hmm. Maksud zakat dari sudut bahasa Okey ini ada pilihan jawapan A Wangi, mekar dan harum Ah, kan? B, subur, suci, berkat dan berkembang Dan C, cemerlang, gemilang dan terbilang Okey, apa jawapannya? Siapa nak jawab? Tak boleh pilih mungkin okay? ah, Pilih seterusnya kan? Uh -huh. Okey, Faiz nampak ayah angkat tangan Okey, Faiz, apa okay. jawapannya silakan Faiz? Okey, silakan Faiz Jawapannya B B Subur, suci, berkat dan oh. berkembang. Masya Allah, kita tengok dulu betul kat jawapan ni. Oh, betul ini. tak, Ustaz? <laughs> ha, betul lah. Eh? Oh, ha, okay. okay. Ustaz, nak, Ustaz bagi markah tak? Ya, saya ha. bagi markah dekat Faiz juga. Bagi dua markah. Ya, Sebab first-first ni masih tengah-tengah nak panas ni kan? Okey, pada Faiz tahniah. ya? Okey, tahniah juga kepada semua murid-murid yang dapat menjawab soalan Ustaz. Masih kita dah faham dah maksud zakat pada dan hukumnya pada kali ini. Jadi mungkin sekarang ni kita nak bagi ruang dan ruang untuk kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini di Lid TV KPM. APM Bersama sekali lagi dalam slot menengah rendah dan hari ini kita belajar mata pelajaran pendidikan Islam dengan topik kita zakat penyuci harta. Ha, kenapa zakat ni penting? jadi ustaz, untuk segmen kali ini mungkin ada dalil yang menerangkan tentang topik kita pada hari ini dipersilakan. Okey, terima kasih Syafika. Okey, hari ini uh, sekali lagi kita nak kongsikan pula yang kita sebut tadi tajuk zakat penyuci harta. Mm -hmm. Jadi kita selalunya bila kita nak buat sesuatu pasti ada nas ataupun dalil, mesti ada bukti kenapa kita perlu buat ni. Mm -hmm. ha, kan. Jadi hari ini kita akan tengok dalil mengeluarkan zakat. Ah ha, Syafika Cik, anak-anak murid-murid, tengok betul-betul. Ha, okey, bagaimana kita tengok Allah Subhanahu Wa Taala ha, telah memberikan firman di dalam al-Quran. Tetapi sebelum kita nak ceritakan dalil dulu, kita tengok dulu pensyariatan zakat ini. Mm -hmm. Jadi dalil dia iaitu apabila syariat zakat ini berlaku pada tahun kedua Hijrah seiring dengan pensyariatan puasa. Okey. Jadi perintah zakat ini telah disebut di dalam al-Quran sebanyak 35 kali. Ha, dan 32 di antaranya itu digandingkan dengan kata solat. Penting tak Syafiqah? Penting sangat tu Ustaz. Penting uh -huh. tak Luqman? Penting tak? Tuk Mai, penting ke tidak ni? Okey. Okey, kita tengok. Okey. Nampaknya masih lagi tak sampai-sampai yeah. suara ni. Mungkin kejauh. Tapi anak-anak murid yang berada di luar, sedang menyaksikan rancangan ini boleh juga jawab. Ya? Yep. Sangat penting kerana firman Allah SWT melalui dalil nakli Allah SWT telah berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat 43. Okey nak minta Farah Zahirah cuba baca ayat ini. Okey, silakan Farah. Wa aqimus wa Ha, betul, betul bacaan. Okey, sekarang ustaz nak minta pula kepada okey, Fatin. Ah cuba baca Fatin ini wakmen okey ada up sikit fatilah sebab baca bismillah okey <laughs> tapi sebaiknya baca auzubillahi rajim. bila kita nak baca ayat suci al-quran mm -hmm. sunat ya dan memang dituntut oleh agama kita okey kita tengok okey bagaimana Allah subhanahu taala sebut tadi yang anak-anak murid baca tadi waqti musalla wa atuz zakah di sini ada perkataan az zakah iaitu hmm. zakat okey tetapi kita tengok ni apa maksud dia okey kita minta murid lelaki pula untuk baca faiz ah cuba baca maksudnya boleh faiz maksudnya faiz faiz boleh buka mic buka mic faiz boleh ke orang oh, tak sampai, suara tak sampai lho, ini. orang tak sampailah ustaz dua tahun ni okey minta bantuan daripada murid-murid lain kalau ada lukmai boleh lukmai dan dirikanlah solat ha then dan keluarkanlah zakat ha hmm. itu dia punya intipati dia dirikanlah yeah. solat dan keluarkanlah zakat ha okey itu dia punya maksud dia. Jadi jelas dekat sini Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita menunaikan solat dan, dan tajuk kita hari ini mengeluarkan zakat sebab haa. zakat penyuci harta. Ya, okey. So seterusnya kita tengok pula ya dalil yang kedua, okey daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar bin Al-Khattab. Ah, okey. Bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda. Ah, bersabda Sekali lagi saya nak minta Luqman baca. Nah, sebab Luqman tadi suara dia ada macu-macu sikit. Luqman, <laughs> cuba baca dalil ni. Silakan Luqman. Bunyal Islamu ala khamis. Khamsin. Allah syahadati an la ilaha illallah. Wa anna Muhammadar Rasulullah. Hmm. Wa hmm wa ikom misalah ha ha wa ite zakah Okey. Wal haji wa saumi Ramadan. Masya-Allah, bagus ya. Ha, bagus jawapan. Okey. So bacaan yang baik kita bagi okay. dua markah dekat Luqman. Oh, so semua orang <laughs> nak boleh baca hadis ni. Okey. Kadang-kadang Syafiq ada murid yang boleh membaca al-Quran. Uh -huh. Tapi dia tak boleh nak baca hadis. Oh. Tapi bila buat lagu hadis tu dalam bentuk al-Quran dia boleh pula. Okey, tanya Luqman. Ha okey. So kita tengok bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut tadi hadis tadi yang bermaksud Islam dibina atas lima perkara ah iaitu yang pertama penyaksian bahawa tiada tuhan yang disembah melainkan Allah dan Nabi Muhammad itu utusan Allah mendirikan solat mengerjakan zakat menunaikan zakat dan mengerjakan haji ke Baitullah dan berpuasa di bulan Ramadan. Jadi kat sini ada perkataan mengeluarkan zakat, zakat. atau menunaikan zakat. Mm -hmm. Okey, so ha okey mana nampaknya semua dah kita dah faham kan? Okey, kita nak buat sedikit ujian kepada murid-murid sekalian. Okey, tapi sebelum itu, ah sebelum itu kita ada sedikit VT istimewa nak kongsikan dengan semua. Saksikan. Hadirin sekalian, kepentingan yang pertama ialah apabila kita menunaikan zakat, kita sebenarnya telah menegakkan salah satu tiang dalam agama Islam. Hal ini terbukti dengan hadis yang diriwayatkan oleh Abdurrahman bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu berkata bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda bunyal Islam ala khamsin syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa aqimus salah wa zakah wal haji was ramadhan mutafa'alai. Maksudnya, Islam dibina atas lima perkara iaitu mengucap dua kalimah syahadah, mendirikan salat, menunaikan zakat, menunaikan haji di Baitullah dan berpuasa di bulan Ramadan. Okey, cantik Farah. Walaupun dia baca di luar daripada kelas kita, sebab mm -hmm. ini memang bacaan dia, saya nak bagi dua markah juga kepada Farah. Bagi dua markah, bagi dua markah <laughs> kepada Farah. Tanya Farah. Ya? Okey, so, ha, kita buat sedikit uji ujian. Kita nak uji minda sikit ya. Okay sikit saja. Kita ada ujian, sebutkan dalil mengeluarkan zakat. Cuba sambung ayat ni Fatin. Ah Fatin. Cuba sambung ayat ni Fatin. Silakan, wa atim mus Wa mus solat wa zakat. Okey, betul. betul bagi juga markah pada Fatin. Oh betul Ustaz, betul, betul betul eh. Betul. Kita okay. tengok dekat sini dah tang akan ah, wa aqil musalah <laughs> wa zakat betul juga. Tahniah kepada Fatin. Okey, jadi itulah dalil yang kita belajar pada hari ini tentang mengeluarkan zakat. Ada dua dalil, iaitu dalil Quran mm -hmm. dan juga dalil daripada hadis nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, ustaz ada lagi uji minda ke ustaz nak bagi kat Adik-adik kita ni? Tak bagi lagi uji minda. Oh, boleh-boleh boleh. boleh Okey, boleh. nampak dia kena markah kan. Kita <laughs> PBD ni kita teruskan. Uh -huh. Okey, sebutkan dalil mengeluarkan zakat dari sudut hadis. Ha, sambung-sambung ah. kan. -sambung. Kita pergi seorang satu. Okey, cepat. Bunian <laughs> Islam ala khamsin. Yang pertama, apa dia? Mungkin Luqman. <laughs> Okey, Luqman. Nak kena sebut nama kan ni? Luqman. Cepat tengok markah siapa yang sikit-sikit tu. Ha, bolehlah. Okay, kita bagi Luqman, Luqman. Okey, Luqman hilang, hilang ya. Okey, kita pergi kepada Faiz. Ha, silakan Faiz. Oh, suara Faiz memang tak. Ya, Okey, syahadati, okay, syahadati Allah, ilaha illallah wa anna muhammadah rasulullah. rasulullah. Tak apa, ustaz bantu. Okey. Okey, satu markah untuk Faiz. Satu markah untuk okay, Faiz. Okey, kemudian okay. ha. Boleh sambung? <laughs> Baca pun tak apa. okay. apa. Okey, Fatih. Farah, Luqman. Siapa-siapa pun boleh. Saya lah Ustaz. Okey, ah, dah Syafiqah lah. Syafiqah jawab. Boleh, adik-adik. Ah, okay. ah, okay. Ini pun murid-murid yang paling ada di rekomatan. Okey, Okey, saya jawab. Wa iqam salah, mm -hmm. wa ita wal haji, wa sawmi ramadhan. Kita nak bagi markah kat mana Syafiqah ni? Tak apa, saya nak bagi orang dia Betul semua. Okey, itulah dia dalil mengeluarkan zakat. Itu dia. Tahniah juga kepada semua adik-adik yang dapat jawab soalan yang diberikan oleh Ustaz. Jadi Ustaz, sekarang ni mungkin kita nak berehat seketika. Kita kembali selepas ini di Dek TV KPM. KPM. Hmm, siapa sebenarnya yang boleh terima zakat ni, Ustaz? Ah, jadi Ustaz untuk topik kita pada hari ini, pendidikan Islam dengan topik kita zakat penyuci harta, siapa yang boleh terima zakat ni, Ustaz Dipersilakan Ha, okay. Jadi soalan ni sangat menarik. Ah, ramai yang mungkin tertanya-tanya. Uh -huh. Tajuk zakat penyuci harta, uh -huh. siapa yang layak? menerima zakat ni yang duit banyak-banyak ni harta yang banyak-banyak yang bertimbun-timbun ni. Yeah. Ah kan. Mm. Jadi saya nak bagi tahu dulu Shafika, mm. ya murid-murid sekalian yang ada di dalam Google Meet dan di luar sana, penerima zakat ni kita panggil dia asnaf. Oh. Ah. Asnaf, asnaf yang warna kuning ni ya, uh -huh. yang layak menerima zakat. Okey, mungkin pula tertanya pula, asnaf tu apa dia? Ah, okey. Faiz, pernah dengar tak apa itu asnaf? Pernah dengar ke tidak? Kalau pernah dengar, kalau tak dengar soalan, kalau tak boleh cakap, angkat je kad tu. Ada kuning, merah dan juga warna hijau tu. Ha, pernah dengar tak? Ataupun tak pernah dengar? Nah. Apa pernah dengar? Okey, tapi faham tak apa itu asnaf? Faham. Faham dah. Oh, ustaz ha. hebat uh, ni. Mungkin belajar dalam kelas dah, <laughs> tapi kita akan terangkan secara detail oh, apa baik. itu asnaf, okey? Asnaf kita tengok dulu pengertian asnaf ialah pihak yang layak menerima bantuan zakat yang dikutip daripada orang Islam. Banyak tu siap kak kadang-kadang kita kata kutip duit raya. Itu <laughs> saya asnaf ustaz dapat duit raya. Okey duit raya siapa-siapa pun boleh dapat. Aa, ha kan. Betul. Nak bagi sedekah siapa-siapa pun boleh mm -hmm. dapat. Ustaz abah Ustaz Azlan pun boleh dapat uh -huh. ya. Ha tapi untuk tajuk asnaf ni kita tengok golongan atau pihak yang layak menerima bantuan zakat yang dikutip daripada orang Islam. Okey Faiz ya. Uh, Luqman, Farah dan juga Fatin. Okey kita akan tengok. Okey bila kita sebut tentang asnaf ni ada berapa asnaf agak-agaknya? Cuba jawab murid-murid yang ada di luar pemberi jawab ni. Berapa? Saya berapa? Senang sebenarnya? Berapa eh, Haji? Ha, Saya pun okay. keliru ah, ni. Kadang-kadang ha. ada yang kata dua, tiga, empat, tak apa, tak apa. Hari ini nama pun proses belajar. Ha -ha. So kita akan kongsikan asnaf ada lapan asnaf. Hmm. Ya, okay. okay. Hmm. Saya nak minta murid-murid ha, sebutkan. okay. Ataupun uh, kita sebut sama-sama. ya. Okay. Yang pertama kita sebut dia sebagai fakir. Ya? Fakir. Ha, okay. Buat kalau sekadar dia bahasa Arab ni faqaf, faqir. Ha ya, faqir. Ha okey. Yang kedua miskin. saya miskin. kan? Kita pernah dengar kan ustaz saya ni miskin ustaz. Saya tak tengok betul kan miskin. Kita tengok tarif nanti sekejap lagi. Yang ketiga amil. Ha, Farah. Apa Farah? Cuba sebut. Boleh sebut Farah? Farah cuba sebut Farah. Nak tengok bunyi slang Arab tak? Apa dia? Amin. Masya Allah betul. Amin. Ah bukan Amin, bukan huruf Alif. Ain. Ain. Alif Amin. Okey, seterusnya Mu'allaf, ya Mu'allaf yang seterusnya hamba. Bukan tuan hamba, bukan itu hambanya. Nanti kita melihat siapakah hamba itu kan? Yang seterusnya iaitu orang yang berhutang. Ustaz saya hutang. Ustaz beli kereta Mercedes. Oh. termasuk orang menerima zakat tak? Nanti kita tengok. Ya. Kemudian fisabilillah dan yang terakhir. Luqman, apa yang terakhir? Ah, nampak terakhir? tak Luqman? Luqman? Oh, nampak tak dengar? Tak apa. Yang terakhir iaitu Ibn Sabir. So ada berapa semua? Ada 10 buat ingat betul-betul ada lapan asnaf maka kalau kita nak minta zakat ni kita tengok kita ni termasuk dalam lapan ni tak kalau kita termasuk dalam lapan ni maka kita layak untuk menerima zakat so kita akan masuk satu persatu yang pertama ah, fakir siapakah itu fakir Syafika? siapakah itu fakir okey orang yang tiada harta yang mencukupi untuk keperluan dirinya termasuk makan minum pakaian dan juga tempat tinggal. Apa beza dengan miskin ni? Hmm. Kita tengok. Okay. Ha, okay, kita tengok. Hmm. Kita bagi contoh lah ya. Kita bagi contoh. Okey. Ah, uh, saya nak tanya dekat Fatin. Fatin. Boleh Fatin? Okey. Ah, Fatih. Okay. Uh, Fatih? Oh, tak dengar juga ya. Ah, oh, semua tak dengar di hari ini memang uh, live lagi tak okay, mengerti mereka. Okey, cuba. Fatin. Oh, tak dengar. Yeah. Okay, Okey, tak ada. okay. dengar. Baik, boleh dengar, Ustaz. Hmm. Okey, okay, dengar. Fatih. Hmm. Fatih. Apa yang Fatih faham tentang fakir? Uh, orang yang tiada harta uh, yang seperti untuk keperluan diri ni termasuk makanan, minuman, pakaian dan tempat tinggal. Ah betul Masa. sangat betul, betul sangat betul. ya. Ah ya. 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 walaupun dalam seraga tak jawab betul. tu okey. Okey, tahniah. Eh, okey, ya. kerana jawapan jawapan ya. anda tu betul. Okey, kita tengok fakir. Kita bagi contohlah Shafika ya. supaya senang ya? ya. Contoh fakir ini iaitu orang yang memerlukan RM10 sehari. Ah dia ada family, dia perlukan RM10 sehari. Tapi dia dia hanya mampu memperoleh RM3 saja. Hmm. Nak beli uh, contohlah nak beli hmm. susu dekat anak dia hmm. yang harga RM10 tu, hmm. maka dia tak mampu. Dia terbat kenapa? Pendapatan dia RM3. Jadi dia hmm. tidak mampu untuk membeli susu tersebut. Jadi meniti air hmm. liunya tengok susu tu, Allah. maka itu dinamakan oh. fakir. Hmm. Layak tak terima zakat? Layak. Layak ha. sangat terima zakat. Okey, yang kedua kita tengok yang kedua orang miskin. Dia up level sikit lah, ya? orang miskin. Siapakah itu orang miskin? Ha, sama juga kita tengok. Miskin orang yang hanya mampu menampung, nampak beza kan, eh? sebahagian, sebahagian hartanya daripada, apa, sorry, sebahagian sahaja daripada keperluan hidup dia. Okay. Hmm. Kita bagi contoh lagi Syafiqah, hmm. supaya nampak lebih jelas. Ya. Contoh yang kita nak bagi sini contoh orang miskin ni macam mana? Uh -huh. Kalau dekat kampung kita kita tengok contohnya seorang yang memerlukan RM10 tapi dia hanya mampu memperoleh RM8 sehari. dekat-dekat uh -huh. ha, dah nak boleh beli. Uh -huh. Tapi hampir-hampir masih lagi dia kekurangan. Uh -huh. Sekurang-kurangnya contoh ikan tu sekilo, uh -huh. katakanlah RM10. Maka dia ada RM8, dia boleh belilah ikan tapi tak sampailah sekilo. sekilo. Ya? Berbanding dengan fakir tadi. Mm -mm. Nak beli setengah kilo pun tak cukup. Itu dipanggil fakir. Boleh beza, murid-murid sekalian. Perbezaan di antara fakir dan juga miskin. Setakat ini, saya nak tengok trafik light anda. Hijau, merah atau kuning? Hijau, merah atau kuning? Masya Allah. Okey, Faiz. Okey, nampaknya semuanya kita... Teruskan, oh, okay. Terus jalan. teruskan. Okey, bila hijau kita kena jalan. Okey, terbaik. Okey, kita teruskan kepada yang ketiga dipanggil Amil yang disebutkan oleh Farah tadi ya, Amil. Farah sebut tadi macam Arab, uh, kan? Amil, okay. laki. Amil. Amil iaitu mereka yang dilantik oleh pemerintah untuk mengumpul dan mengagihkan harta. Iaitu kutipan zakat tadi. Uh -huh. Ha bukan sebarang orang Shafika, uh -huh. bukan sebarang orang anak murid sekalian yang boleh kutip zakat. Tiba-tiba uh -huh. datang rumah kita saya ni nak kutip zakat ni. Uh -huh. Untuk siapa keluarga saya? Uh -huh. Ha tak eh, boleh. Mana Adakah boleh. Dia amil, minta uh -huh. surat tauliah dulu. Oh. Mana lantikan daripada pemerintah? Okey, okey ini surat lantikan saya yang dilantik untuk mengutip zakat. Uh -huh. Maka orang itu baru dah dipanggil amil. Bukan nama dia amil. Uh -huh. Saya ini amil, sebab nama saya amil. pak saya letak nama amil bukan, ya. Boleh? Okey, yang ketiga. Kita teruskan yang keempat. Hmm. Yang keempat, mualaf. Okey, Faiz. Ah Faiz pernah tahu ke? Kan? Ada apa itu mualaf? Pernah dengar tak perkataan mualaf ni? Ha, mualaf, Faiz. Pernah Ustaz. dia kata? Pernah. Oh, dengar eh. Ha, <laughs> pernah dengar mualaf. Mualaf ni siapa selalu kita sebut? Ah awak ni ustaz, ustaz, ustaz Azlan ni mualaf ke? Contohlah kan soalan tu. Ah, sesuaikan atau tidak soalan tu. Okey, kita tengok pengertian supaya lebih faham. Okey. Mualaf mm -hmm. mu iaitu orang yang baru memeluk Islam, mm -hmm. ya. Pengalaman saya kan, pengalaman saya Syafika, mm -hmm. apabila seorang uh, non-muslim ni dia memeluk Islam di depan kita, masya-Allah Allah, tak tahu nak cakap lah. Waktu dia mengucap dua kali syahadah tu, berdebar jantung saya Lepas Allah. tu menitis air mata masya-Allah. Itulah di antara kehebatan mualaf sebab mereka masuk dengan penuh kerelaan. Jadi mereka ini hmm. untuk kita support mereka moral mereka, nak support semuanya, hmm. nak bagi sokongan dekat mereka, Maka kita berikan, berikan zakat, zakat untuk mereka. Hmm. Okey, itu yang keempat. Kita teruskan yang kelima, hamba. Ah, okey. Hamba. Kita pernah dengar. Hamba ni dah tak ada dah zaman kita sekarang kan. Hmm. Ya? Tapi zaman dulu, zaman sebelum kedatangan Islam, hamba ini sangat banyak. banyak. Dan kita pun tahu hak hamba yang terkenal dalam Islam ialah Bilal bin Rabah. Rabah seorang hamba mm -hmm. yang dijanjikan masuk syurga. Nah, Jadi syurga. hamba ini siapa? Okey, hamba ialah golongan hamba yang ingin membebaskan diri mereka. Dia mm -hmm. duduk di bawah orang, maka mereka teringat nak bebas. Itu ada mm -hmm. dipanggil hamba. Okey. Okey, kita teruskan ya. Okey, yang keenam. Ha, yang keenam. Okey. Setakat ni nak saya nak tengoklah Trafik light anda ya. Nampak senyap semua, line pula tak membantu. Cuba angkat tengok. Okey. Faiz faham? Angkat warna hijau. Hijau semua. Farah, Fatin, macam mana? Anda di luar sana. Okey, ha, nampaknya soalan pun lambat sampai saya fikir ya. Ha, e, tak benar. apa tak apa. Okey, saya anggapkan okay. murid, -murid faham insya-Allah ya. Mm -hmm. Okey, yang keenam iaitu orang yang berhutang. Macam saya sebut tadi lah ustaz, saya ni uh, beli kereta Mercedes ni ya, tapi saya tak mampu nak bayarlah. Ya sebab ya, sebulan ni ah, uh, oh. layak tak ustaz saya nak minta zakatlah kepada pejabat zakat ni sebab saya ni nak bayar hutang mm -mm. kereta. Berapa yang kau perlukan? Tak ada banyak ustaz, lebih kurang dalam 500,000 je. Oi, banyak tu. Ha, <laughs> layak ke dia dapat tu? Ha, ah, layak kita. Ah, Okey. Uh -huh. So, orang yang berhutang itu yang kita tengok apa itu orang yang berhutang? Kita tengok pengertian dia itu mm -hmm. orang yang dibebani hutang untuk keperluan asas dirinya dan juga tanggungannya dan tidak mampu membayarnya. Contoh dia pergi kedai Syafiqah. dia pergi kedai yang murid boleh sekalian, beli beras. Mm hmm tak dapat nak bayar ya hutang hmm. dekat kedai barang tu pak cik Mat pak Mat tu contohlah pak Mat pak A pak B kan kita tak kenal pak Mat mana pun tak tahulah ya oh contohnya dia tu tak duk mintaklah tagihlah hutang awak dah lama kan jadi hmm. orang itu dia layak tak terima zakat Layak. layak terima hmm. zakat kerana dia okey dibebani hutang untuk keperluan dirinya hmm. okey dan juga tanggungannya serta tidak mampu nak bayar dia okey okey seterusnya yang keseterusnya iaitu Fisabilillah. Iaitu Fisabilillah ni siapa? Orang yang berjuang di jalan Allah. Ah ha, contoh murid-murid yang ada di di Google Meet kita itulah. Ya. Mereka ni berjuang di jalan Allah. Hari ini nak masuk kelas pun teropak sebesungguh-sungguh. Cari kat mana ada internet, hmm. kat mana dapat ni. Mohon bantuan daripada rakan-rakan dan sebagainya. Maka itu berjuang Fisabilillah. Dan yang ke-8 yaitu ibnu sabil yaitu orang yang berjuang di jalan Allah yaitu orang yang bermusafir dia dalam perjalanan musafir tiba-tiba ya terputus perbelanjaannya Syafiqah jumpa lagi tu jumpa orang kat jalan tu dari mana ni Ah dari negeri Ustaz lah. Ustaz Azlan tu dia kena contoh. Oh, Atau contoh. saya lah kadang datang, uh -huh. datang duduk Di dekat tepi masjid tu. <laughs> saya ni tak ada duit. Allahuakbar akbar. Oh, Ibu dah sabi eh? Ibu, Ibu sabi kalau Just macam tu eh. Ibu sabi sebab pun uh -huh. saya ni nak balik kampung tambang tak ada maka saya layak tak dapat zakat. Lah ya. Layak tapi bukan tipu uh -huh. lah yang betul punya. Okey. Dan okey sekarang nampaknya <laughs> okay. ketinggal kita nampak ada di sini iaitu Faiz dan juga Luqman. Ah yang masih yang sebergaya. Kita nak bagi so, Uji minda sikit. Okey bersedia Faiz? Bersedia Luqman? Oh, bersedia Ustaz. Okey, Angguk bersedia ya. Okey, kita uji minda yang pertama. Apakah yang dimaksudkan dengan asnaf? Okey, yang pertama pihak yang membuat kutipan zakat. Kita ada pilihan jawapan. Ya, daripada orang Islam. Okey, yang pertama, yang kedua, pihak yang memberi bantuan zakat yang dikutip daripada orang Islam. Yang ketiga, pihak yang layak menerima bantuan zakat yang dikutip daripada orang Islam. Siapa nak jawab kat sini? Okay. Ha, ah, Lokmat oi, oh, dua-dua berebut <laughs> ni. Okey. Kamu ada, kamu ada whiteboard. <laughs> bersama dengan kamu whiteboard. Tolong tulis jawapannya A B C. Tolong tulis jawapannya. A B C. Okey, mana satu jawapannya? Segera, secepat mungkin. Ah, nampaknya kita gunakan kaedah ini pula ya. Okey, oh, C. Okey, kata C. Lokman C. Uh, sorry, Faiz? kata Faiz C. Lokman? C juga Ustaz. C juga. Ah. Okey, betul kot kan? Eh? Ya, betul. Bagi markah dekat dua orang hero ni. Dua markah kita bagi dua markah dekat dua orang. Bagi dua markah. Ha, dua okay. seorang dua markah. Ha, Lokman dua markah. Begitu juga dengan Faiz. Faiz. Okey. Seterusnya, uji minda seterusnya. Siapakah yang dimaksudkan dengan Amil? Ha, Amil. Okey, A. Mereka yang dilantik oleh pemerintah. A, B juga ya. Untuk mengumpul dan mengagihkan harta. B. Ya. Peminta zakat yang mengharapkan bantuan zakat. Dan C, pemerintah yang mengutip zakat dalam negara. Okey, cuba pilih jawapan. A, B, C, D. Boleh tulis, Ustaz. Eh? Boleh tulis. Boleh Nampaknya boleh, boleh, boleh. Fatin pun boleh tulis. Gunakan whiteboard anda untuk menulis jawapan. Apakah pilihan jawapan anda? Jawapan yang pertama daripada Faiz, A. Daripada Luqman, A. Kita tunggu jawapan daripada Fatin. Apa jawapannya, Fatin? Apa dia maksudkan dengan Amin. Okey. Eh Mati, juga baru Ustaz. baru masuk pun eh bagi markah semua. <laughs> Hari ini saya bermurah hati nak bagi semua dua markah Syafika oh, dekat lah dia orang. Okey, tanya jawapan dia betul ya. Dan seterusnya, okey, berikan perbezaan di antara fakir dan miskin. Okey, cuba beri perbezaan di antara fakir dan miskin. Ini saya nak minta jawapan daripada Zahira Farah Zahira. Farah Zahira dengar, bagi satu perbezaan di antara fakir dengan miskin. Apa beza fakir apa beza miskin? Apa itu miskin apa itu fakir? Farah, kita nak kutip markah ni. Ha. Boleh Farah? Farah okey. Oh, boleh, boleh. Okey, oh, silakan. Okay, silakan. Uh, Fakir, uh, seseorang yang memerlukan RM10 sehari tetapi dia hanya mampu peroleh RM3 sehari. Okey, miskin. Miskin, uh, seseorang yang perlukan RM10 sehari tetapi dia hanya mampu peroleh RM8 sahaja. Okey, walaupun itu bukan pengertian dia, bukan tapi dari segi perbezaannya nampak ketara. Yeah. Okey, tanya bagi dua markah, dua markah. Bagi dua markah. Ah, ha, dua markah. Tanya. Ah, ha, tanya ya. Jadi itu perbezaan kita tengok ya. Okey, saya so, saya akan tunjukkan perbezaan tadi yang disebutkan tadi. Ha, ini yang ditunjukkan oleh uh, Fatin dan juga Fa, sorry, disebutkan oleh Farah tadi. Ha, okay. Iaitu mm -hmm. dia katakan bahawa, ini contoh yang dia bagi. Tak semestinya RM3, ya. kalau kata RM1 pun, RM2 pun, masih dikira fakir. Mm -hmm. Bukan RM3 sajalah. Kalau kita kira nilai berdasarkan keadaan se semasa. Okey, itu ya. Dan seterusnya kita tengok kepada uji minda yang seterusnya. Ah. Ha. Senaraikan lapan golongan asnaf penerima zakat. Saya minta dua, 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 dua. Ha. Farah sebut dua, Fatin dua, Luqman dua, Faiz dua. Cuba sebutkan asnaf sekarang. Cepat. Okey, silakan. Siapa Saya mulakan dahulu? dengan Luqman dulu. Okey, silakan Luqman. Silakan Luqman. Fakir dan miskin. Fakir dan miskin. Okey, terbaik. Seterusnya, Fa, uh, Faiz. Hamba dan berhutang. Hamba dan orang berhutang, terbaik. Okey, Farah. Fisabilillah dan ibnu sabil. Fisabilillah dan ibnu sabil dan yang terakhir Fatin, dua lagi. Ha, lagi. Terakhir. Ya belum disebut. Amir dan Muallah. Amir dan Muallah. Agak-agak betul tak Syafika? Ya betul tu Ustaz. Ha, Lapan golongan tu. Sini, meh. wow. Semua betul lah. Tahniah kepada murid-murid. <laughs> Nampaknya faham betul-betul. Tolong angkat kad. Syafika. Ah saya angkat kad tapi saya ustaz nak bagi markah tak? Ah oh lupa lupa lupa. Oh, banyak ni markah semua semua dapat semua dapat. Okey semua dapat ustaz. Masya-Allah nampak dia meriah papan ganjaran kita pada banyak hari ni. Banyak ni ustaz dah nah. markah orang ni. Masya-Allah wow, kan terbaik. Okey. Itu dia yang kita belajar mengenai dengan golongan asnaf dan golongan yang layak menerima zakat. Jadi sekarang ni kita bagi ruang kita nak berehat seketika. Kita kembali selepas ini Dedik TV KPM. TV KPM Bersama dengan kami di slot menengah rendah Didik TV KPM hari ini kita belajar mata pelajaran pendidikan Islam dengan topik kita zakat penyuci harta dan bersama dengan kita Ustaz Nur Azlan Idris. Ustaz, untuk segmen kali ini apa sebenarnya kalau orang bagi zakat ni apa kebaikannya Ustaz? Persilakan. Ya, insya-Allah. Ya hari ini okey sekarang ya kita akan kongsikan pula tentang kebaikan zakat mm -hmm. ataupun kita panggil istilah hikmah, ya hikmah pensyariatan zakat. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala mensyariatkan zakat kepada kita semua? Ya mm -hmm. mungkin kita pun kalaulah kita tak bincang benda ni, mungkin kita tertanya-tanya. Kenapa ni aku dah dapat harta yang banyak ni nak kena bagi-bagi lagi dekat orang lain. Mm. Aku ada gelang emas, rantai kan. Penuh badan ni aku punya sukalah aku beli. Kenapa mm. nak kena bagi dekat orang lain? Mm -mm. Kan? Duit aku yang bertimbun-timbun, yang berjuta-juta itu adalah duit aku. Kenapa aku perlu bahagikan? Mm -mm. Maka itulah kita nak tengok kenapa Islam itu ataupun hikmahnya ...pensyariatan zakat itu. Okey, jadi untuk itu kita akan bahagikan kepada tiga bahagian ya. Pastinya kebaikan itu kepada pemberi. Uh -huh. Orang yang beri pun dapat kebaikan. Apakah itu? Uh -huh. Orang yang menerima. Saya tahu lah ustaz, yang kedua yang menerima. Uh -huh. Dia dapatkan duit banyak, dia tak ada duit dia dapat duit, ya Begitu juga bagaimana pula dengan masyarakat? Apa kesan, apa tu hikmah? Kebaikan hikmah dia kepada masyarakat. So kita ada tiga pemberi, penerima dan juga dan masyarakat. juga masyarakat. Ah ha, ya. Jadi murid-murid sekalian, hari ini kita akan kongsikan tiga perkara ini. Mm -hmm. Jadi sebelum sebelum ustaz nak minta pandangan daripada murid-murid sekalian, sekarang ini ustaz akan terangkan dulu ah ha, sebab apa? Kita belajar dulu bagi faham. dan ha, yeah. kita tengok kita soal balik faham ke tidak okey tapi kita tengok nampaknya semua fokus kan termasuklah murid-murid yang ada di rumah ya nampak begitu fokus dibantu oleh ibu dan ayah bersama-sama untuk mempelajari tajuk kita hari ini zakat penyuci Penci harta, harta. okey so kita tengok hikmah pensyariatan zakat kepada pemberi yang pertama kepada pemberi mendidik jiwa pemberi zakat dengan sifat pemurah bila kita selalu memberi ini syarikat, jadi kita akan jadi seorang yang pemurah dan jauh daripada sifat bakil. Ha, tak adalah sifat kedekut. Tengok aja orang susah aja nak bagi duit. Uh -huh. Tengok aja orang ni kan? Asnaf-asnaf itu kita tengok mereka contohnya duduk gelandangan, duduk susah, nak makan pun tak cukup. Kita boleh pula jalan lihat begitu saja, kan? Ya. Uh -huh. ha, Tayang lagi tu makanan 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 hebat tu kan. Okey tak boleh ya. Jadi akan memberikan kita menjadi sifat pemurah. Itu yang mm -hmm. pertama. Yang kedua melahirkan sifat taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sudah pastinya bila kita memberi kita yakin bahawa Allah yang memberikan rezeki kepada kita. Bila Allah selalu berikan rezeki kepada kita, aku bersyukur, aku nak bagi balik kepada kepada penerima-penerima Dan yang ketiga Mendapat keredahan Allah Ini pasti Yang kita cari dalam hidup kita mm -hmm. ya? Jadi kita mendapat keredahan Allah SWT Dan yang keempat Mendapat kecemerlangan hidup Di dunia dan juga di akhirat Melalui harta yang dizakatkan Okey Zakat ini macam mana murid-murid sekalian Faham ke tidak? Ha, Okey Faham ke tidak? Ha, Okey Dia ada dua kaedah Boleh cakap ya Boleh juga angkat kad. Okey. Okey, nampaknya murid-murid memilih untuk mengangkat mem memilih pula ya. <laughs> mengangkat ya kad ah. tahniah kepada keempat-empat ini ya. Begitu juga murid di luar sana ya. Okey, sekarang kita akan tengok kepada penerima pula. Tadi kita sebut orang yang terima sudah pastinya akan ada kelebihannya. Tapi yang kita nak lihat di sini lebih jelas ialah membersihkan hati daripada hasad dengki. Bila mm -hmm. orang miskin ni, orang fakir, orang kaya bagi bantuan dekat dia, agak-agak dia marah tak? Eh taklah ustaz, oh. gembira. Ya, yeah, kan? Okey, Luqman. <laughs> Kalau Luqman lah ada orang bagi duit dekat Luqman, Luqman benci atau Luqman sayang? Sayang. Ah, oh, okay, dah pasti kan. Jadi dia, dia tak ada lah perasaan iri hati <laughs> ya. Okey, itu yang kedua sebagai sumber modal kalau orang tu memang dia nak berniaga mm -hmm. orang miskin dia nak menjana ekonomi dia bila orang bagi duit Bolehlah aku buka payung nak berniaga stall nak buka warung ya Aa, jadi untuk menyara ekonomi keluarga yang ketiga meringankan beban orang yang berhutang macam kita sebut tadi ada berhutang tiba-tiba orang bagi duit nah ambillah duit ni bayar hutang masya-Allah bagaikan mengantuk disorongkan bantal mm -hmm. kan okay? seronoklah ya dan yang kita akhir sekali meningkatkan keyakinan mualaf Oh orang bukan Islam yang masuk Islam dia kata ya Allah bagusnya ya bila aku masuk Islam ada orang mau membantu aku ha, kan jadi itulah kebaikan kepada penerima sekarang kita lihat pula kepada masyarakat ha masyarakat akan mengeratkan ukhuwah dan kasih sayang sesama Islam ya merapatkan jurang perbezaan antara orang kaya dan miskin saling membantu antara satu sama lain dan juga meningkatkan syiar Islam. Okey, so ini yang saya kongsikan tapi saya nak tunjukkan sedikit statistik. Ah, saya tunjuk statistik kepada murid-murid, kepada semua yang ada dekat sini bagaimana kita tengok peningkatan zakat ini saya ambil daripada zakatkedah.com bagaimana peningkatan statistik penyumbang zakat yang meningkat daripada 133, 140, 164, 177 membuktikan masyarakat Islam sekarang ini mengambil berat kerana pentingnya zakat. Begitu juga kita tengok yang yang terkini boleh, boleh lihat sendiri dalam uh, majlis ataupun zakat daripada negeri-negeri hmm. yang ada di Malaysia. Hmm. Okey, untuk itu, sebelum itu, sebelum saya nak tanya murid-murid tentang kebaikan atau hikmah zakat, saya ada juga video istimewa untuk saya kongsikan bersama anda semua. Pada pandangan saya, dengan berzakat dapat mendidik jiwa kita menjadi seorang yang pemurah dan menjauhi kita dari sifat bakhil. Pada pandangan saya, antara hikmah mengeluarkan zakat dapat mengiratkan hubungan ukhuwah sesama umat Islam. Nampak kan? Itu pandangan daripada mereka yang berada di luar sana. Uh -huh. Sekarang kita nak minta pandangan daripada murid-murid yang bersama dengan saya di dalam Google Meet ini. Harap-harapnya semua bersedia untuk memberikan sekurang-kurangnya, Javika, satu jawapan. Okay. Sama ada kepada pemberi penerima penerima ataupun, ataupun masyarakat. Okey saya mulakan dengan Lukman. Sebutkan satu daripada hikmah pensyariatan zakat. Dapat meningkatkan syiar Islam. Ya, betul lah. Hmm, betul. sangat ya? sangat betul tu. Bila kita bagi zakat, hmm, hmm. orang tengok masya-Allah, orang Islam ni suka bantu orang Islam yang lain, ya. Okey, bagi markah, bagi markah. Bagi Jangan lupa. Baik. Ya. Hari, hari ini saya bermurah hati untuk bagi dua markah semua ya. Okey, okay. seterusnya saya nak minta kepada uh, Fatin. Uh, Fatin. Dapat merapatkan jurang perbezaan antara orang kaya dan orang miskin. Masya-Allah. Ya, betul lah. Yang kaya dengan miskin mereka dapat, ya, dapatlah nampak tak terlalu ketara. Mm -mm. Kita tak nak jadi sistem kapitalis yang kaya terus kaya, yang miskin terus miskin. Sistem Islam sangat membantu. Okey, yang Betul. seterusnya. Okay, bagi dua markah, bagi dua markah. Farah. Okey, silakan kan Farah. Tunjuk Jangan cakap Farah ni ha. <laughs> Melahirkan sifat taat kepada Allah. Eh, ha ini paling simple kan? Taat kepada Allah, of course ya. Terbaik Farah dua markah juga. Okay, Dan yang terakhir daripada Faiz. Mm -hmm. Ah, ha, nampaknya Faiz pun tak sabar ya. Nak kongsi ya. Ah tak, tak dengarlah suara Faiz tu Mungkin okay, buka mic sikit. Mendapat kecemerlangan hidup di dunia dan di akhirat. Ah ini yang kita cari kecemerlangan hidup di dunia dan juga di akhirat. Terbaik ke? Okay. Itulah di antara okey hikmah zakat dan telah disebut dan dikongsikan oleh murid-murid bersama dengan kita pada hari ini. Baik ustaz, itu dia yang dikongsikan oleh guru kita berkenaan dengan zakat penyuci harta jadi ustaz, mungkin ada rumusan yang ringkas untuk topik kita pada hari ini. Persilakan. Okey, secara keseluruhan kesimpulannya, mm -hmm. okey. Dapat kita simpulkan bahawa zakat adalah merupakan suatu elemen yang sangat penting kepada umat Islam. Ya, terutama sekali dapat mem memberi, dapat menerima dan juga seterusnya menimbulkan rasa keamanan, keseronokan sesama kita umat Islam. marilah sama-sama kita ber berzakat. Okey, Ustaz. Murid-murid kita hebat sangat, Ustaz. Bagaimana dengan pentaksiran keseluruhan buat mereka, Ustaz? Okey, mari kita lihat markah yang dipaparkan pada hari ini. Cuba Syaf Syafiqah tolong kira. Saya kita tengok Luqman berapa markah? Luqman 2, 4, 6, 8. 10. Ah, 10 markah 10. untuk Luqman. Ya, tepuk tangan. Faiz 9. Faiz Farah. 9. Sepuluh untuk Farah, sepuluh untuk Farah dan Dan Fatin Nabilah pun sepuluh markah. Wah, semua keseluruhannya semua hebat, terbaik, terbaik itu. Ustaz, kalau contoh lah Ustaz, mula-mula kita nak cari sumber rujukan, bagaimana Ustaz? Jangan lupa dapatkan bahan-bahan pembelajaran di portal. Lima. Itu dia Jadi adik-adik Terima kasih banyak-banyak Kerana menonton kami Hingga ke hujung siaran Terima kasih juga pada Ustaz Kerana berfungsi pada Sama -sama. hari ini Jadi insyaAllah Kita berjumpa lagi di lain hari Saya tutup dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan akhirnya Ustaz Silakan bersajak Dipersilakan ha, Ustaz Ada sajak kan? Ha, ada sajak Dipersilakan okay. Sisihkan Sebahagian harta milik Berikan kepada yang memerlukan agar hartamu bersih terbebas dari hak fakir miskin zakat yang kau berikan akan memudahkan jalanmu akan melicinkan rezekimu akan mendekatkan surgamu zakat tidak akan mengurangi hartamu zakat akan menambah keberkatan dalam perjalanan hidupmu mendatangkan ketenteraman dalam jiwa ayuh guru